Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Cikgu Azwan bin Ahmad daripada SMK SLW Kangar Perlis akan membentangkan kajian tindakan yang bertajuk Nota Pintar Meningkatkan Kemahiran Takwilan dan Kemahiran Pelajar dalam Mata Pelajaran Sejarah. Kemahiran takwilan dan kemahiran komunikasi pelajar merupakan dua kemahiran yang penting yang perlu pelajar kuasai di peringkat tingkat 6 khususnya bagi mata pelajaran sejarah dalam menghuraikan jawapan secara sistematik dan memberikan evidence-evidence dan contoh-contoh yang bertepatan dengan kehendak soalan. Berdasarkan refleksi pengajaran dan pembelajaran yang lepas, guru mendapati bahawa pelajar gagal menguasai kemahiran takwilan dan kemahiran komunikasi. Pelajar gagal memberikan contoh huraian yang menepati fakta dan gagal memberikan contoh-contoh yang relevan dengan fakta yang utama. Dan pelajar juga kurang menggunakan pendanda wacana dalam menyusun jawapan ataupun idea-idea di antara satu fakta kepada fakta yang lain. Ini menunjukkan pendekatan yang digunakan oleh guru ataupun kaedah yang digunakan oleh guru pada sebelumnya adalah kurang membantu untuk meningkatkan kemahiran takwilan dan kemahiran komunikasi pelajar. Jadi guru perlu ubah atau memikirkan satu pendekatan sesuai yang bertujuan untuk membantu meningkatkan kemahiran takwilan dan kemahiran komunikasi pelajar. Semasa refleksi juga, guru mendapati pelajar gemar menggunakan telefon pintar dalam membuat carian-carian maklumat, khususnya maklumat-maklumat berkaitan dengan topik-topik yang diperbincangkan di dalam bilik rejah. Dan memandangkan pelajar gemar membuat carian, terdapat pelajar yang mengakses blog-blog ataupun Wikipedia yang mana maklumat-maklumat yang diberikan oleh blog ataupun Wikipedia berkenaan ialah tidak menepati fakta sejarah ataupun salah dari segi fakta sejarah. Yang keadaan ini akan menyebabkan maklumat yang diperoleh pelajar merupakan maklumat yang salah dan tidak benar. Berdasarkan refleksi yang dibuat sebentar tadi, guru perlu mengubah pendekatan dan fokus utama guru ialah untuk meningkatkan kemahiran takwilan dan kemahiran komunikasi pelajar dalam mata pelajaran sejarah. Memandangkan kedua-dua kemahiran ini merupakan kemahiran yang penting bagi mata pelajaran sejarah dan kedua-dua kemahiran ini diambil kira dalam format pemerlakuan peperiksaan sijil tinggi mata pelajaran sejarah. Jadi pelajar perlu untuk meningkatkan kemahiran takwilan dan kemahiran komunikasi. Dapatan awal berdasarkan pemerhatian latihan ataupun latihan-latihan yang diberikan dan juga ujian yang dibuat mendapati pelajar gagal untuk menguasai kemahiran takwilan dan komunikasi dan sebahagian pelajar juga tidak fokus semasa PDP dilaksanakan dalam bilik rejah walaupun guru menggunakan slide, PowerPoint dan sebagainya. Kemudian semasa esei dan latihan yang diberikan, kebanyakan latihan semasa menjawab soalan esei didapati kebanyakan pelajar gagal menjawab dengan baik dan berlaku banyak kesilapan fakta, huraian yang tidak relevan dengan kehendak soalan, tiada pendanda wacana dan contoh-contoh yang bertepatan. Kemudian semasa ujian dilaksanakan, didapati sebahagian besar pelajar, 13 daripada pelajar atau mendapat markah dalam kategori rendah, 13 daripada 18 pelajar tingkat 6 mendapat markah dalam kategori yang rendah. Ini menunjukkan bahawa pelajar gagal untuk memberikan jawapan yang merupati kemahiran takwilan dan juga kemahiran komunikasi seperti mana yang dikendaki oleh rubrik peperiksaan. Dari segi objektif kajian ini ialah untuk melihat bagaimana guru meningkatkan kemahiran takwilan dan komunikasi melalui satu pendekatan yang baru. Di mana pendekatan yang baru digunakan ini ialah pendekatan nota yang dinamakan pendekatan nota pintar. Objektif khusus ialah bertujuan untuk meningkatkan kemahiran takwilan dan komunikasi pelajar melalui pendekatan nota pintar dalam mata pelajaran sejarah. Yang keduanya, meningkatkan pencapaian pelajar dalam mata pelajaran sejarah melalui pendekatan nota pintar. Yang ketiga, memperihal amalan pedagogi guru dalam meningkatkan kemahiran takwilan dan komunikasi pelajar melalui pendekatan nota pintar. Tindakan yang dijalankan, yang pertama guru memperkenalkan nota pintar. Okey, nota pintar ini melibatkan tiga elemen yang utama iaitu isi, huraian dan contoh. Di mana isi, huraian dan contoh ini berdasarkan menggunakan pendekatan kata kunci.
Dan pada nota pintar ini terdapat kod QR, di mana tujuan penggunaan kod QR ini supaya pelajar dapat menggunakan telefon pintar untuk scan kod QR untuk ke nota utama yang disediakan oleh guru. Dan pada bahagian terakhir nota itu terdapat link yang akan membawa pelajar kepada web ataupun blog ataupun YouTube dan sebagainya yang mengandungi maklumat-maklumat sejarah yang tepat, yang absah, yang menepati, yang bukan daripada maklumat-maklumat maya yang salah seperti mana Wikipedia yang bercampur antara maklumat yang tepat dan maklumat yang tidak benar. Ini contoh kepada nota pintar, di mana dalam nota pintar bagi sebuah tajuk, satu tajuk iaitu berkenaan dengan hubungan diplomatik, di mana dalam nota pintar ini ada bahagian isi, huraian dan contoh, kemudian disertakan dengan kod QR. Kemudian bila mana pelajar scan kod QR ni, pelajar akan pergi kepada nota utama. Contohnya, ini contoh pendahuluan bagi nota utama dan akan pergilah kepada beberapa helaian contoh, sehinggalah kepada helaian yang terakhir. Okey, bahagian kesimpulan, dan di bahagian helaian terakhir ataupun ni terdapat link yang disediakan, iaitu link ini merupakan link-link kepada rujukan sama ada web ataupun blog di mana maklumat-maklumat yang diperoleh ini merupakan maklumat yang tepat ataupun maklumat yang lebih absah. Dan link-link ini akan menyebabkan pelajar lebih berminat untuk mengakses maklumat-maklumat seperti YouTube dan sebagainya yang untuk mendapat maklumat-maklumat tambahan mengenai topik yang diperbincangkan. Dan bila tekan link ini akan kepada blog-blog sejarah lah, seperti contoh ni, iaitu blog sejarah Cikgu Muhammadiyah di mana di sini terdapat YouTube dan sebagainya yang berkenaan dengan topik yang dibincangkan. Dari segi pelaksanaan terbahagi kepada tiga kategori, iaitu sebelum pengajaran dan pembelajaran, semasa pengajaran dan pembelajaran, dan juga selepas pengajaran dan pembelajaran. Sebelum pengajaran dan pembelajaran, guru telah menyediakan nota lengkap dan nota lengkap ini akan dimuat naikkan ke dalam Google Drive yang boleh diakses pelajar melalui kod QR. Kemudian guru juga akan menyediakan satu nota pintar untuk bagi setiap topik yang akan diberikan kepada pelajar semasa perbincangan dalam kumpulan. Semasa pengajaran, guru akan menerangkan proses pelaksanaan nota ringkas dan juga membina nota ringkas berdasarkan topik-topik yang diberikan kepada pelajar. Kemudian pelajar akan menggunakan buku rujukan dan telefon pintar untuk mengakses maklumat. Dan guru juga akan memberikan nota pintar bagi setiap topik kepada setiap kumpulan yang dibentuk. Berdasarkan nota pintar, pelajar akan boleh mengakses maklumat melalui dengan menggunakan telefon pintar dengan meng-scan kod QR, scan kod QR dan akan pilih kepada blok-blok ataupun sumber-sumber dalam sumber maya yang ditetapkan oleh guru, di mana sumber-sumber ini dipastikan dari segi keabsahan maklumat. Kemudian pelajar akan membina nota ringkas seperti yang ditetapkan oleh guru. Dan nota ringkas yang dibuat oleh pelajar ini berdasarkan kata kunci bagi setiap tajuk, bagi setiap kumpulan. Dan pada akhirnya akan dikumpul oleh guru dan nota ringkas ini akan dimasukkan ke dalam Google Drive yang boleh diakses oleh pelajar dengan menggunakan nota pintar yang ditetapkan berdasarkan topik masing-masing. Selepas pengajaran, okay, pelajar secara tak langsung akan diberi masalah untuk membuat ulang kaji bagi topik-topik yang berkenaan dengan menggunakan nota pintar yang telah dibina dan juga nota ringkas yang dibina oleh pelajar. Dan guru akan melaksanakan ujian kedua pada masa yang ditetapkan untuk melihat dari segi keberkesanan pendekatan baru yang dilaksanakan oleh guru. Dapatan kajian setelah pendekatan nota pintar dilaksanakan, yang pertama, guru mendapati berlakunya penglibatan aktif pelajar. Okay, pelajar berminat dengan pendekatan nota pintar dan mengakses khususnya dengan dapat mengakses maklumat dengan lebih cepat dan tepat. Dan pada masa yang sama dengan menekan link-link kepada sumber-sumber seperti YouTube, mendapat maklumat-maklumat tambahan, gambaran-gambaran yang lebih luas tentang topik-topik yang dibincangkan. Kemudian pelajar akan membina nota ringkas bersama kumpulan. Dan pada sesi pembentangan, didapati huraian pembentangan pelajar terlebih berkesan, di mana pelajar dapat memberikan nota, memberikan hujahan berdasarkan fakta-fakta yang bertepatan, hujahan-hujahan yang bertepatan. Dan berdasarkan ujian yang diberikan juga, pelajar didapati mendapat markah yang lebih baik daripada sebelumnya, di mana 10 orang pelajar mendapat markah dalam kategori yang tinggi. Kemudian
jelaslah menunjukkan bahawa kemahiran takwilan ni, pendekatan atau pinta ni berjaya meningkatkan kemahiran takwilan dan komunikasi dengan gabungan di antara pendekatan yang menggabungkan kata kunci dan juga kod QR, yang mana pelajar boleh menggunakan telefon pintar untuk mengakses maklumat pada bila-bila masa dan di mana juga mereka berada apabila nota pintar ini diberikan kepada mereka. Jadi cara tak langsung dapat meningkatkan kemahiran inquiry mencari maklumat dengan memadukan sumber-sumber yang ataupun web-web yang bertepatan, dan pada masa yang sama dapat meningkatkan kemahiran takwilan dan komunikasi pelajar dalam sama ada membentang secara lisan ataupun menjawab soalan esei secara bertulis. Jadi dapatan kajian ini selarilah dengan dapatan kajian yang telah dilaksanakan oleh Maizan pada tahun 2007 yang menyatakan bahawa kata kunci cara tak langsung membantu untuk pelajar mengeluarkan informasi pada bila-bila masa yang diperlukan. Kemudian penggunaan kod QR juga cara tak langsung mempercepatkan ataupun menarik minat pelajar untuk meningkatkan proses inquiry, seperti mana dapatan kajian yang dibuat oleh Fatin Syawati dan Harun pada tahun 2015 yang menjelaskan bahawa penggunaan peranti mudah alih seperti telefon pintar dan sebagainya cara tak langsung meningkatkan motivasi pelajar dan keupayaan pelajar untuk proses pembelajaran sendiri dan merokok maklumat-maklumat maya. Dan pada masa yang sama penggunaan kod QR dalam nota pintar ini dikatakan dapat memudahkan pelajar untuk mengakses maklumat yang lebih cepat dan tepat dan sesuai digunakan pada bila-bila masa. Jadi secara tak langsung pendekatan nota pintar ini berjaya meningkatkan kemahiran takwilan dan komunikasi. Cuma ada beberapa masalah dalam semasa proses refleksi yang berikutnya didebati dari segi walaupun guru berjaya meningkatkan kemahiran takwilan dan kemahiran komunikasi pelajar, guru dapati penggunaan ada beberapa kelemahan. Yang pertama dari segi kelemahan sumber internet ataupun proses kelajuan internet digunakan dalam bilik rejah, cara tak langsung menjejaskan proses carian maklumat. Dan yang kedua berkenaan dengan sebahagian pelajar, ada pelajar tidak, beberapa orang pelajar yang masih lagi tidak terlibat secara aktif walaupun keseluruhan aktif, tetapi 2-3 orang pelajar didapati masih jadi masih lagi gagal untuk memberi fokus. Jadi pendekatan yang seterusnya, ada guru perlu melihat bagaimana pendekatan ataupun kaedah supaya pelajar dapat memberi fokus yang lebih baik semasa proses PDP dengan menggunakan nota pintar. Sekian, terima kasih.